Hairi, umur? 43. 43. Abang sakit apa Ha? Sakit apa Sakit? Ha. Asma. Asma. Dah lama dah? Dah lama daripada kecil ni. Daripada kecil lagi sampai sekarang. Sekarang ni macam merokok. Merokok punya pasal jadi sesak nafas lah. Tak lepas. Sekarang tengah sesak nafas ya. Ha. Kita nak try bagi minum yang lelah punya. Itu Probio Honey. Kita tengok dalam masa 1 minit. Rasa macam mana nanti boleh beritahu. Rasa banyak masam kan? Dah rasa air ni. Pernah rasa? Ya ke? Air dapat dalam Sulaiman lah. Ha? Air dapat dalam Sulaiman. Dalam apa? Dapat dalam Sulaiman tu. Tak. Kan. Dia lebih kurang. Ha, kurang. tapi masam Ha. Dia madu tu tapi masam. Tak ah. Ha. Lega. Sekarang dah rasa lega ke? Ha, lega dia sangkut dekat langit. Sekarang rasa macam mana? Ha, apa? Okey dah? Betul ke okey? Sesak nafas lagi tak? Apa nama batuk? Ha, batuk. Sekarang batuk. Cek lagi. Tak lagi? Batuk lagi? Yang lelah tu macam mana? Yang asma tu? Dan lelah tu dia cuma sesak nafas je lah. Sesak nafas. Sekarang sesak nafas tak? Ha, tak lagi. Ada lagi? Ha, kita tunggu kejap lagi. Belum rasa kurang lagi. Tadi Ada beza tak? kira boleh lah. Boleh tak? Tak nak teruk macam selalu. Ya, tak. Yang tadi yang daripada tadi. Ada beza tak daripada tadi? Ada beza. Ada beza. Banyak ke sikit? Banyak. Banyak. Kalau tadi tu Nak cakap pun tak. tadi tu nak tarik nafas. Tengah kan. Ini tarik nafas. Alhamdulillah. Kalau tadi tu 10 sekarang 3 berapa? Kalau tadi 30, sekarang tinggal 50. 50 atau 40. Daripada 100 tinggal 40 dah. Daripada 100 tinggal 40. Nah, makin lama makin hilang, makin lama makin hilang. Nah, itulah Probio ni. Okey Batuk pun dah kurang Dah kurang. Pegang botol. Tunjuk-tunjuk level. Tunjuk lagi. Dia minum Probio ni satu teguk saja. Sekarang dia lelah daripada lahir lagi. Sekarang dah okey dah. Tak batuk dah. Nafas okey. Okey. Alhamdulillah. Okey, Tak ada rasa gatal-gatal. Tak ada rasa macam nak batuk. Biasanya lepas isap rokok batuk. Biasa masa rokok batuk, dan sebelum batuk. Sekarang ni tak ada batuk dah. Dan tak ada batuk pula, sedap pula. Sedap pula isap rokok. Tapi saya sudah nak rehat je. Nak tidur Bukan nak tidur, nak rehat daripada merokok. Nak rehat daripada merokok. Bagus lah macam tu. Daripada merokok. Tak apalah. Sekarang ni makin sihat alhamdulillah lah. Kalau minum dengan sedap ni. Dengan sedap Dengan sedap ni. Biasa hisap je batuk. Yang kita habis kumpul lah. Okey Terima kasih bang.